Enak baju ni okey. Ish. Sumpahlah. Aduh, baju apa kain nak buka? Okey kan? Si Annie Izzat. Si. Si kan? No. Tukar rambut. Dah over ni. Kau malah dah cakap dia tak nak rambut ni. How's your migraine done? Okay. You have some lepas ni, ya? Yeah. Okay. Sakit sikit. Sibuk. At least sakit betul-betul. Ada orang tu sakit buat-buat. Jaga sikit mulut kau tu. Well, Lena, aku kenal kau siapa sekarang. Diamlah sudah. Syak cakap aku, kau zoom in kat dia. Hey, excuse me. Siapa nak dekat cicak tu? Hey, alien kaki pendek. Sedahlah, kau tu kan sos semua orang. Baguslah. Sesuai sangat kau dengan Syak. Dua-dua pandai berlakon. Bohong. Dare you, huh? Hey! Baru start berlakon kau dah nak mengada? Malik! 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 You all buat pilihan. Kalau you nak enak berlakon, you remove her. Cari orang lain. Cari orang lain! Kau berampus dari rumah aku!